Hai, Assalamualaikum. Saya Aizat Ismail, peguam Hartanah dan juga founder Hartanah dan Anda. Sebagai seorang peguam, saya telah berpengalaman mengendalikan urusan Hartanah selama 20 tahun dan saya ingin kongsikan pula pengalaman dan ilmu yang saya ada kepada anda melalui platform Hartanah dan Anda sama ada secara online ataupun offline. Ini semua saya lakukan kerana matlamat saya adalah untuk membantu sekurang-kurangnya 100,000 orang, terutamanya bumiputera, memiliki hartanah pertama mereka dalam tahun 2021. Kini, saya ingin mengajak anda untuk bersama-sama mencapai impian tersebut. Ayo, kita buktikan bahawa kita semua boleh. Jom follow Hartanah dan Anda untuk saya bantu anda memiliki hartanah dalam tahun ini dengan cara yang betul. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi wa barik wasallim ajmain. Alhamdulillah bertemu kita sekali lagi dalam segmen Satu Jam Bersama Coach Aizat di dalam Facebook page Hartanah dan Anda. Selamat pagi tuan-tuan dan puan, apa khabar? Saya mendoakan dan saya mengharapkan agar tuan-tuan dan puan semua berada dalam keadaan sihat walafiat, ceria-ceria selalu di samping keluarga tersayang. Hari ini merupakan hari yang ke-12. Hari ke-12 kita dalam Perintah Kawalan Pergerakan Lockdown 3.0 dan semalam telah diumumkan lockdown akan bersambung lagi 14 hari tuan-tuan puan. Lagi 14 hari kita kena berkampung kat rumah masing-masing, tak boleh nak buat aktiviti seperti biasa. Dan tak ada masalah lah sebenarnya. Kita manfaatkan manfaatkan masa kita di rumah bersama keluarga tersayang, kita buatlah perkara-perkara yang boleh mendatangkan faedah, yang boleh menjana kata apa income secara virtual dan sebagainya. Seperti mana yang saya buat sekarang ni, kita cuba untuk outreach pada masyarakat, cuba untuk bersama-sama berkongsi ilmu, berkongsi pendapat, berkongsi manfaat kepada kawan-kawan kita yang ada kat luar sana. Sepanjang tempoh lockdown ni jangan sia-siakan masa yang ada, jangan buang masa orang kata kan. Gunakan masa tersebut untuk melakukan perkara-perkara yang berfaedah. Okay, so seperti biasa saya nak mohon bantuan tuan-tuan perempuan, siapa yang dah join rancangan live ni, untuk melakukan dua perkara. Yang pertama saya nak mohon tuan-tuan perempuan, siapa yang dah join ni, untuk memperkenalkan diri. Okay, so masukkan ruangan komen, kenalkan diri masing-masing seperti mana yang dah dibuat oleh Puan Azirah binti Ahmad. Orang pertama yang komen pada pagi ni Puan Azirah, tahniah saya ucapkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, selamat pagi Puan Azirah. Okay, Puan Dila Fadila orang yang kedua. Waalaikumsalam. Okay, Puan Dila setiap hari bersama-sama dengan saya, Puan Dila. Terima kasih banyak-banyak. Tuan Saifuddin Sulung dah jatuh nombor 3 dah, Tuan Saifuddin. Ranking dah jatuh nombor 3, selalunya nombor 1 je kan. Semalam dah kalah nombor 2, hari ni jatuh nombor 3 pula Tuan Saifuddin. Tak pula. Yang penting Tuan Saifuddin kekal bersama-sama saya, setia tiap-tiap hari ada bersama-sama saya. Okay, waalaikumsalam Tuan Saifuddin. Semoga coach saya sihat dan rakan-rakan semua sihat-sihat. Okay, saya pun doakan yang sama kepada Tuan Saifuddin dan kepada semua rakan-rakan yang menonton lah rancanganlah kita pada pagi ni. So itu yang pertama, masukkan ruangan komen, kenalkan diri masing-masing. Kita berinteraksi lah. Saya tak nak lah rancangan live saya ni jadi dull, jadi membosankan. Saya bercakap seorang-seorang tuan-tuan perempuan kat sana tu mungkin faham ke tak faham ke, saya pun tak tahu kan. Jadi mungkin untuk apa ni, membuatkan kita ada two-way communication, saya bercakap dan tuan-tuan perempuan boleh respon dari dalam apa ni ruang komen tersebut, supaya saya tahulah yang tuan-tuan perempuan ada bersama-sama dengan saya pada pagi ni. Okay, tu perkara pertama yang saya nak minta tuan-tuan perempuan buat. Yang kedua, saya nak mohon bantuan tuan-tuan perempuan semua untuk tekan button share. Tekan button share, kongsikan rancangan live ni kepada rakan-rakan yang lain supaya kita boleh tarik seramai mana yang boleh kawan-kawan kita yang ada kat luar sana tu untuk bersama-sama dengan kita pada pagi ni. Okay, so saya nampak juga Puan Ezrina, terima kasih. Waalaikumsalam. Tuan Aisyah Munada, terima kasih. Puan Marini, waalaikumsalam. Selamat pagi, terima kasih. Okay, dan share, terima kasih Puan Ezrina. Okay, siapa-siapa yang belum share tu tekan button share dulu, tarik ramai-ramai lagi kawan-kawan kita yang ada kat luar sana tu untuk join kita bersama pada pagi ni. Okay, untuk pagi ni sebenarnya kita ada topik yang agak penting untuk tuan-tuan perempuan mengetahui selok-belok dari segi urusan conveyancing, urusan jual beli hartanah, iaitu topik berkenaan dengan loan disbursement ataupun kita panggil dalam bahasa Melayunya sebagai
kata apa, proses pengeluaran ataupun proses untuk release pinjaman perumahan yang tuan-tuan perempuan buat dengan pihak bank lah. Okay. Jadi hari ini kita nak kupas macam mana proses flow dia tu. Daripada A sampailah Z. Daripada tuan-tuan perempuan buat permohonan dengan pihak bank sampailah tuan-tuan perempuan dapat kata apa, kunci rumah tersebut lah. Bila bank dah disburse loan tuan-tuan perempuan tu, dapatlah kunci rumah tuan-tuan perempuan sebagai pembeli masuk rumah tu. Ataupun sebagai, kalau tuan-tuan perempuan sebagai penjual pula, bagaimana proses daripada tuan-tuan perempuan sign perjanjian jual beli dengan pembeli, sampailah proses tuan-tuan perempuan dapat kata apa, baki harga jualan daripada apa ni, pinjaman yang dibuat oleh pihak pembeli tadi itulah. Okey, saya tak bersorangan pada pagi ni. Saya ada bersama-sama dengan saya apa ni, sahabat peguam saya lah. Dia ni sebenarnya adalah merupakan peguam bilir dan peguam cara di Tetuan Salih and Isaac di firma guaman saya. Berkhidmat sebagai seorang associate lah. Seorang associate di Tetuan Salih and Isaac, firma guaman saya, dan beliau berpengalaman dalam apa tu, mengendalikan urusan jual beli hartanah dan urusan dokumentasi perjanjian pinjaman dengan pihak bank lah. Okay, untuk makluman tuan-tuan perempuan semua, firma guaman saya terletak di Bandar Tun Sin On, Ceras. Jadi kalau tuan-tuan perempuan mungkin familiar dengan area Ceras, mungkin biasa lalu kawasan Ceras tu, akan nampak lah kata apa, Bandar Tun Sin On punya simpang masuk. Kalau kita daripada Highway Grand Saga, daripada Kuala Lumpur menghala ke arah Kajang, Bandar Tun Sin On ni tengah-tengah. So lalu Grand Saga Highway tu, tol yang pertama tu tol Batu 9. Lepas tol Batu 9 tu akan lalu jalan tu, akan nampak simpang ke Bandar Tun Sin On. Itulah firma guaman saya lah. Selepas apa ni, simpang ke Bandar Tun Sin On tu, tuan-tuan perempuan akan lalu tol Batu 11. Tol Batu 11 menghala ke arah Kajang tu. Jadi sebelum sampai ke tol Batu 11 tu, ada simpang sebelah kiri tu boleh masuk untuk pergi ke Bandar Tun Sin On lah. Okay, jadi itu sedikit sepanjang tentang orang kata apa, firma guaman saya di Bandar Tun Sin On. Jadi untuk tidak melengahkan masa, saya nak cuba, tadi ada masalah teknikal sikit saya nak ke udara secara live tu, kali ni saya harap tak ada masalah lah. Okay, saya cuba untuk keluarkan Anis. Okay, Anis boleh dengar Anis? Boleh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tadi tak dengar suara Anis kan? Ini barulah keluar suara. Okay. So, Alhamdulillah. Boleh dengar ke? So, Boleh. So dah ni online pakai phone lah ni? Ya. Yeah. Okay. So okay lah. Alhamdulillah dah boleh apa ni, kita dengar suara ni sebab tadi masa sebelum kita dari share live ni, saya duk puas, duk apa ni, godik-godik kat mana masalahnya. Suara ni tak keluar, muka nampak kan? So alhamdulillah kali ni dah boleh dengar suara Anis dan boleh nampak dia punya kata apa, visualnya lah, tak ada masalah insyaAllah. Okay, so Anis dah sediakan slide presentation. Okay, sebelum kita mulakan kita punya perkongsian berkenaan dengan loan disbursement ni, saya nak jemput lah Anis untuk sikit sebanyak memperkenalkan diri lah, bertaruh sikit daripada mana, kata apa, dah lama ke praktis, dah berapa lama join Tetuan Salih and Isaac, so mungkin Anis boleh bertaruh sikit, menceritakan latar belakang di Anis dulu. Okay, silakan Anis. Okay. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrahli sadri wa yassirli li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama saya Anis Akila. Tak adalah nak kata peguam lama. Okay, peguam baru saja. Apa tu, masuk dalam bidang conveyancing ni since daripada 2017. Saya chambering 2017 dekat sebuah firma di Kuala Lumpur. Under conveyancing lah, memang dalam bidang conveyancing sehinggalah sekarang. Okay, so saya masuk di Tetuan Salih dan Isaac pada tahun 2020 bulan 3. So tahun ni dah macam setahun lebih lah saya berkhidmat dekat Salih dan Isaac. So pengalaman buat conveyancing ni memang daripada tahun 2017 lah. So hari ni sedikit sebanyak saya ingin berkongsi pengalaman, ilmu yang saya dapat lah sepanjang dari tahun 2017 sehingga sekarang. Especially untuk loan disbursement lah ya. So itu sedikit sebanyak lah tentang saya. Okay, ada orang komen suara Anis sangkut-sangkut. Haji Wahab Haji Wahab mungkin dengar suara Anis tersangkut-sangkut. Tak apalah mungkin kalau bisa kata tak berapa clear, tak berapa jelas
suara ataupun visual Anis ni, insyaAllah saya akan cuba bantu untuk menerangkan kepada tuan-tuan. Dan sekarang ni kita keluarkan kita punya slide presentation yang telah Anis prepare sebelum ni untuk membolehkan Anis kata apa, go through slide presentation ni dengan lebih kata apa, mudah dan juga nak menerangkan kepada tuan-tuan berkenaan dengan proses pengeluaran pinjaman perumahan tu. Dan dalam masa yang sama tuan-tuan, saya ada savekan slide presentation yang Anis bentangkan pada pagi ni dalam PDF format, dalam PDF format. Jadi tuan-tuan boleh dapatkan slide presentation tersebut di Telegram channel saya, Coach Isaac, yang saya dah sharekan dia punya link dalam posting sebelum ni. Jadi tuan-tuan boleh scroll balik dalam page catatan ada anda ni, ada posting berkenaan dengan Telegram channel Coach Isaac tu. Jadi tuan-tuan boleh join Telegram channel tersebut untuk mendapatkan semua slide presentation yang digunakan ketika saya bersiaran secara live. Dan insyaAllah pagi ni slide presentation yang disiapkan oleh Anis pun saya akan kongsikan selepas daripada rancangan live ni, insyaAllah. Okay, jadi tuan-tuan perempuan boleh masuk dulu, join dulu Telegram channel tersebut. Nanti kita akan kongsikan pada tuan-tuan perempuan apa yang ada dalam slide presentation tersebut lah. Okay, jadi kita teruskan Anis dengan apa ni, perkongsian Anis berkenaan dengan proses pengeluaran pinjaman. Okay, silakan Anis. Okay, so hari ni dapat tajuk lah daripada Encik Isaac untuk proses pengeluaran pinjaman perumahan ataupun dikenali sebagai loan disbursement lah. Tapi hari ni khususnya saya nak tujukan untuk kes subsale, di mana untuk kes yang ada geran lah. Okay, geran selalunya kita akan buat untuk yang untuk hari inilah, untuk hari ini fokusnya pada kes yang ada geran, penjual masih ada hutang ataupun gadaian, dan juga kes di mana ada konsen. Okay, so sangat-sangat simple, tapi nak kata simple mudahnya tu tak juga, sebab bila melibatkan bank kita kena ikut prosedur ataupun proses yang telah ditetapkan oleh bank sebenarnya. Okay, jadi bila kita dapat, bila contohlah saya sekarang ni, hari ni saya meletakkan diri saya sebagai loan solicitor. Okay, sebagai peguam bank, jadinya bila kita dapat je tahu klien loan dah lulus, okay, loan dah lulus, so apa bank akan buat, dia akan bagi instruction pada kita, instruction from bank. Okay, kebanyakan bank dekat Malaysia sekarang ni dah banyak guna portal, dia ada portal masing-masing lah, dia ada sistem mereka sendiri, di mana setiap peguam mesti macam masuk login lah, dia punya sistem apa semua untuk nak accept case, nak advice dan sebagainya. So bila dapat je instruction daripada bank, baru kita boleh buat kerja ataupun proses seterusnya lah. Macam tu, selagi tak dapat instruction daripada bank, selagi tu kita tak boleh nak prepare loan document, nak suruh client sign dan sebagainya. Sebab kita nak kena tengok nanti bila dapat instruction tu, kita nak tengok lah kes yang kita dapat tu, loan tu adalah loan konvensional ataupun ataupun Islamic. So dokumen pun kena betul semuanya lah. So bila dah dapat instruction from bank, kita dah accept pun instruction, kita dah accept lah kes tersebut. So what happen is, selalunya bank akan panggil peminjam ataupun pembeli lah untuk menandatangani letter offer bank. So bila dah client dah sign letter offer bank, selalunya bank akan kurier ataupun minta kita collect lah letter offer yang dah disign oleh client ataupun peminjam. Kemudian kita dapat sahaja letter offer tersebut, barulah kita boleh stamping letter offer tersebut lah, macam tu. So selalunya bila saya nak mencelah sikit tuan-tuan perempuan, kalau tuan-tuan perempuan mungkin agak keliru ataupun tak dapat tangkap apa yang Anis ceritakan pada pagi ini, tuan-tuan perempuan boleh masukkan ruangan komen kalau misalkan tak jelas, tak faham dan sebagainya, boleh masukkan ruangan komen supaya kami tahulah yang sebenarnya tuan-tuan perempuan follow ataupun tidak apa yang diterangkan. Okey, cuma satu yang saya nak apa ni, bagi sedikit penjelasan berkenaan dengan apa yang Anis beritahu tadi. Okey, kita sebagai peminjam, kalau katalah kita sebagai pembeli, kita buat pinjaman dengan pihak bank. Okay, pinjaman kita tu masa mula-mula kita buat permohonan, kita kena pastikan dulu yang kita dah tanda tangani letter offer. Yang apa ni, Anis beritahu tentang letter offer tu, surat tawaran pinjaman yang dikeluarkan oleh pihak bank. Okay, masa kita nak buat perjanjian jual beli dengan apa ni, pihak penjual melalui peguam yang kita dah lantik tadi, saya syorkan tuan-tuan perempuan pastikan dah tanda tangan dulu letter offer ataupun surat tawaran pinjaman dengan bank.
Okay, saya sebagai peguam ataupun mana-mana peguam pun saya percaya menggunakan prosedur yang sama. Selagi mana tuan-tuan puan-puan tidak menandatangani perjanjian pinjaman ataupun tidak menandatangani letter offer, surat tawaran pinjaman dengan pihak bank, kami pihak peguam tak berani nak teruskan dengan nak minta tuan-tuan puan-puan tanda tangan perjanjian jual beli. Okay, jadi maknanya flow dia mula-mula bila kita dah buat permohonan dengan bank, bank dah luluskan permohonan pembiayaan kita, bank dah keluarkan surat tawaran pinjaman untuk kita tanda tangani, maka tuan-tuan puan-puan dinasihatkan untuk pergi berjumpa dengan banker dulu, sign dulu, sign dulu letter offer ataupun sign dulu surat tawaran pinjaman dengan pihak bank tadi, dan selepas tu barulah kami pihak peguam akan memuktamadkan perjanjian jual beli, dan tuan-tuan puan-puan bolehlah menandatangani perjanjian jual beli dengan pihak peguam pula. So itu dia punya flow dia. Jangan sign SPA dulu, sign letter offer dulu. Bila dah sign letter offer, barulah sign SPA dengan peguam. Okay, so harap faham lah kat situ. Okay, teruskan Anis. Okay, so bila kita dah dapat instruction apa semua, kita akan open file lah dekat firma kita. Bila kita open file, first thing first, kita akan request copy SMP lah pada SPA lawyer. Okay, kepada peguam, apa tu, peguam pembeli ataupun penjual kan. So bila kita request copy SMP, at least kita boleh buat documentation, loan documentation based on the SMP yang diorang dah buat lah. Okay, yang loan apa tu, yang lawyer SPA dah buat. Okay, bila, lepas kita dah dapat copy SPA tu, at the same time kita boleh buat land search juga. Memang kita kena buat land search pun. Okay, sama ada USPA lawyer ke ataupun loan solicitor pun, kena buat land search sebab kita nak tahu apa tu status hartanah lah. Okay, status case tersebut lah, macam mana case, sama ada master title ke ataupun with title ke. Document loan pun based on the jenis hartanah tu juga. Okay, so bila kita dah buat land search dan sebagainya, kita akan prepare loan document based pada letter offer ataupun surat tawaran daripada bank lah, sama ada conventional loan ataupun Islamic loan. Okay, kemudian bila kita dah prepare loan document, kita boleh at the same time juga shoot satu surat, kita panggil request LOU lah, shoot satu surat kepada SPA solicitor ataupun vendor solicitor untuk ataupun purchaser solicitor lah. Kalau SPA solicitor dia buat dua-dua lah. Okay, kita akan shoot satu request LOU, letter of confirmation, untuk kita nak tahulah case ni ada redemption statement, minta redemption statement, vendors undertaking untuk refund, to refund, request dokumen-dokumen seperti cukai tanah, cukai taksiran, kan, confirmation on diversion sum, surat-surat tu kita panggil, kita akan shoot surat tu lah, kita akan request kepada SPA solicitor. Okay, lepas tu kita boleh inform client, lepas kita dah prepare dokumen, loan dokumen tersebut dah in order, kita boleh inform client untuk sign loan dokumen. Selalunya untuk buat loan dokumen ni tak lama, dia ambil masa dalam sehari ke dua hari lah, macam tu. Okay, so tak lama pun untuk kita nak prepare loan dokumen ni, tapi dengan syarat kita dapat copy SMP lah daripada SPA solicitor. Okay, ataupun kalau kita mewakili pembeli, kita ada kan SMP, kita buat juga SPA dia, then kita boleh, kita tahulah lagi senang, lagi mudah, lagi cepat, macam tu. Okay, once kita dah inform, peminjam datang, okay, untuk sign loan document, selalunya loan document ni tebal-tebal, okay, banyak pages and you have to initial every pages lah. Dia bukan macam SMP punya apa agreement you sign kat belakang tu je kan, ataupun dekat bahagian execution apa signing page. Tapi untuk loan document ni you have to initial every pages, ikut bank punya procedure, ikut bank punya rules, okay. So, tapi most of the bank, memang bank semua kita akan initial every page. Okay, kemudian bila dah execute ataupun peminjam ni dah tanda tangan loan document tersebut, apa yang kita buat, kita dapat je loan document yang dah ditanda tangan oleh klien. Okay, kita kena pastikan land search tu tak expired, satu. Sebab ada certain bank, expired dia ada sebulan je. So kena make sure, kena cepat lah. Saya kalau sebagai loan solicitor, saya kena pastikan land search tak lapse, okay, ataupun bankruptcy search tak lapse dan sebagainya. So ada prepare certain macam copy SMP semua, kita kena prepare untuk kita nak bagikan, nak forward loan document yang dah design oleh peminjam kepada bank. Okay. Bila mereka ataupun bila pegawai bank nak semak dokumen, kena dokumen yang lengkap lah.
Contohnya kalau saya sebagai loan solicitor, SPA solicitor tak bagi kopi SMP pada saya lagi, then saya tak boleh nak forwardkan ke bank untuk bank execution, untuk bank punya pegawai nak sign dokumen. Jadi benda tu kalau tak dapat apa-apa dokumen ataupun apa orang kata macam tak cukup dokumen untuk kita nak bagi bank sign, then lambatlah lagi prosesnya macam tu. Sebab kadang-kadang klien ada tanya, kenapa tak hantar execution lagi dekat bank kan? Satu reason dia land search lapse, okay. Sebab land search kadang-kadang kita buat awal cuma instruction daripada bank lambat contoh. So benda-benda tu lah yang kita akan explain pada klien. Ataupun kita cakap dekat klien, SMP SPA solicitor tak bagi dekat kita lagi kopi SMP. Macam tu, ataupun yang dah di-stamp, maksudnya SPA yang dah di-stamp, stamp SPA tu tak dapat lagi. So macam mana saya nak bagi ke bank untuk mereka sign? Contoh macam tu. So saya sebagai loan solicitor, kalau untuk nak buat loan procedure ni, loan disbursement ni, apa-apa kena comply syarat-syarat yang dikeluarkan oleh bank. Baru bank boleh sign ataupun bank disburse dan sebagainya. Sebab apa, bila jadi loan solicitor ni, peguam bank ni, kita mewakili peguam, kita acting for bank. Kita kena protect interest of the bank juga at the same time lah. Okay? So kena ikut proses dia. Sebab dia bukan sewenangnya kita hantar. Orang macam kalau customer ataupun klien tahu macam kenapa? Ingat macam sap-sap soil lah kan. Tahu je bank terus disburse duit macam tu. Tak boleh. Dia ada proses dengan prosedur dia lah. Okay. Sekejap Anis. Sebelum tu, tuan-tuan perempuan yang tengah menonton ni, kalau boleh faham apa yang Anis terangkan, tulis faham kat situ. Sebab saya risau, takut you all dengar ni macam apa-apa benda lah yang si Anis bebelkan ni kan. Takut tak faham. Jadi masukkan dia orang komen. Kalau rasa-rasa macam benda tu laju sangat, beritahu eh. Kalau misal kata faham, tulis faham kat situ. Jadi kami yang tengah orang kata menerangkan kepada tuan-tuan puan ni, kami tahulah yang tuan-tuan puan sebenarnya faham kan eh. Tak ada masalah lambat ke ataupun tercepat sangat ke eh. Itu yang kami risaukan eh. Okay, dalam masa yang sama, kita alu-alukan eh. Kalau ada apa-apa pertanyaan yang nak ditanyakan, boleh masukkan dalam komen. Okay, macam Tuan Mahat ada tanya kat sini. Okay, sekejap saya keluarkan soalan Tuan Mahat ni. Okay, prosedur pengeluaran pinjaman perumahan dengan bank lebih kurang sama macam prosedur pengeluaran pinjaman LPPSA. Okay, saya boleh jawab soalan Tuan Mahat ni. Dia ada berbeza sikit. Berbanding dengan bank dengan LPPSA lah. Okay, yang pertama, tuan-tuan puan-puan kena faham eh. Bila kita buat perjanjian pinjaman ataupun perjanjian pembiayaan dengan LPPSA untuk sektor awam ni tadi, kita biasanya akan menunggu di akhir proses untuk release baki pinjaman tu. Setelah dokumen surat cara pindah milik didaftarkan di pejabat tanah dan salinan geran asal telah dikeluarkan oleh pejabat tanah yang mana nama LPPSA telah didaftarkan sebagai pemegang gadaian. Cuba faham enggak ke situ. Towards the end, sampai dah hujung tu nanti, LPPSA dia punya kehendak lah, prosedur dia kena tunggu sampai geran ataupun hak milik telah dikeluarkan dan didaftarkan atas nama pembeli, atas nama peminjam tu sebagai pembeli tu sebagai peminjam, dan juga atas nama LPPSA sebagai pemegang gadaian. Maknanya geran tu dah dikeluarkan, dah endorse dah nama pembeli dan juga dah endorse nama LPPSA sebagai pemegang gadaian. Berbeza dengan bank. Okay? Pihak bank pula dia punya prosedur tu agak ringkas dan mudah sikit lah, sebab bank dia tak perlu tunggu sampai geran original tu ataupun geran asal tu dikeluarkan oleh pejabat tanah yang dah di-endorse atas nama pembeli dan juga mendaftarkan bank tersebut sebagai pemegang gadaian. Bank hanya perlukan surat yang dipanggil sebagai presentation receipt. Receipt perserahan yang kita daftarkan bila kita sebagai peguam daftarkan ejen pindah milik dan juga gadaian di pejabat tanah. Pejabat tanah akan keluarkan receipt perserahan. Resip perserahan tersebut yang dikeluarkan oleh pejabat tanah tu dah boleh digunakan untuk membuktikan bahawa pendaftaran tu telah pun dibuat. Ataupun dalam bahasa mudahnya kita panggil resip perserahan tu sebagai bukti urusan pindah milik dan juga gadaian atas nama bank tu telah didaftarkan. Tak perlu nak tunggu lagi geran
daripada pejabat tanah tu dikeluarkan. Sebab apa? Nak tunggu pejabat tanah keluarkan geran tu makan masa sikit. Biasanya kita akan ambil masa lebih kurang dalam 2 minggu untuk tunggu geran daripada pejabat tanah tu atas nama pembeli dan juga atas nama LPPCA sebagai pemegang gadaian tu diendoskan. Okay, jadi kita untuk proses dengan pihak bank ni tak perlu. Kita just forwardkan presentation receipt, itu antara dokumen yang diperlukan untuk membolehkan bank disburse ataupun release balance loan sum daripada pihak bank lah. So itu antara perbezaan yang jelas di situlah. Okay, yang kedua, yang tuan-tuan puan perlu faham, bila kita buat loan dengan LPPSA, loan dengan LPPSA ni biasanya dia akan berpandukan kepada what we call pembiayaan yang ada Islamic dan juga conventional, sama lebih kurang macam di bank juga. Cuma di LPPSA dia mewajibkan ambil MRTT ataupun MRTA, diwajibkan. Maknanya kita tak boleh nak buat benda tu sebagai optional, kita boleh pilih ataupun tak nak pilih. Di LPPSA memang diwajibkan. Maknanya kita bila buat pinjaman dengan LPPSA, kita kena ambil insurans MRTT ataupun MRTA untuk secure kita punya pembayaran pinjaman tersebut sekiranya kita meninggal dunia lah. Tapi kalau dengan bank, benda tu adalah optional. Kita boleh ambil ataupun kita tak nak ambil. So maknanya benda tu bergantung pada kehendak kita ataupun bergantung pada syarat yang ditetapkan oleh pihak bank. Tapi di LPPSA memang diwajibkan. So maknanya MRTT, MRTA tu kena ambil juga. So itu antara dia punya perbezaan lah. Dia punya antara LPPSA dan juga pinjaman dengan pihak bank lah. Okay, itu soalan daripada Tuan Mahat. Okay, saya keluarkan balik soalan Puan Dila ni. Sebab apa? Saya takut nanti towards the end tu, saya takut soalan-soalan tu Puan ni saya terlepas pandang dan tak dapat dibincangkan. Jadi elok lah kalau kita sambil-sambil kita duduk sembang. Anis okay Anis eh? Kita boleh keluarkan soalan-soalan yang ada tu untuk kita ni lah. Okay, land search tu expired berapa lama? 3 bulan, 6 bulan. Kalau expired kena buat search balik dan buyer kena charge lagi ke? Okay, Anis mungkin boleh jawab kat situ macam mana? Okay, ada certain bank yang untuk kita nak hantar execution, dia punya land search tu lapse untuk 1 bulan. Okay, so maksudnya selagi tak expired lapse 1 bulan daripada tarikh kita buat land search tu, selagi tu untuk 1 bulan tu boleh hantar execution lah. Maksudnya kalau lebih daripada 1 bulan then kita kena buat yang baru. Tapi of course bila kita buat yang baru kita tak charge pada klien. Selalunya kita akan charge RM30 ataupun RM60 dah awal-awal. Okay, untuk kita buat balik lah. Lagipun kita ada untuk kita ada miscellaneous kan, kita ada miscellaneous fee dan sebagainya lah. So selalunya kita pastikan tak lapse macam tu. Kalau lapse, kerugian pada kita, pada peguam, nak kena buat yang baru, nak kena keluarkan duit. So kalau macam style saya memang kena pastikan saya buat land search tu lepas dah dapat instruction daripada bank. Dan juga letter offer lah yang dah lengkap, surat tawaran yang dah lengkap daripada bank, baru kita buat land search. Okay, kemudian bila kita nak hantar je, kita akan minta klien datang soon as possible, kita hantar je terus land search tu kita dah boleh bagi copy pada bank. So dah tak ada isu lah untuk lapse tu. Kalau style saya lah, kalau lawyer lain saya tak pasti. Okay, selalunya land search ni akan dibuat 2 kali, pada awalnya waktu kita nak hantar execution bank, satu lagi waktu kita nak lepas lepas presentation. Memang lepas presentation memang kita wajib buatlah land search yang baru sebab mereka akan tengoklah land search yang kita dah present walaupun tak didaftarkan lagi. So 2 kali kita akan buat land search. Kalau memang so memang tak ada isu kena charge klien ke apa ke, so far tak ada lah, memang kita tak charge sebab kita tak buat benda tu sampai lapse. Sebab kita tahu okay, kalau saya tambah sikit apa yang ni beritahu tadi. Okey, kekangan di pihak peguam ni sebenarnya yang jadi lewat tu kadang-kadang berpunca daripada pihak pembeli ataupun peminjam tu sendiri. Okey, kat mana dia punya kelewatan tu berpunca daripada bila kita nak set appointment, nak jumpa, ada je perkara-perkara yang mengakibatkan peminjam ataupun pembeli ni tak boleh nak datang ke pejabat kami untuk menandatangani dokumen-dokumen yang berkaitan tu. Perjanjian pinjaman segala dokumen yang berkaitan dengan pinjaman tersebut lah. Jadi itu yang mengakibatkan kadang-kadang benda jadi lambat. Okey, so macam kami, bila kami dah dapat instruction daripada pihak bank, pihak bank dah bagi letter of instruction untuk kami prepare loan document,
Macam Anis beritahu tadi, ambil masa lebih kurang sehari dua je nak siapkan loan agreement tu sekejap sebenarnya. Tapi yang jadi lambat tu nak set appointment dengan klien tu. Bila call kadang-kadang susah nak dapat, ataupun bila call nak set appointment kadang-kadang dia orang sibuk, tak sempat nak datang ke pejabat kami. Bila kami nak set appointment nak jumpa dekat luar dan sebagainya, mungkin dia ada kekangan kerja dan sebagainya. Jadi perkara macam tu yang mengakibatkan kami di Tetuan Salin Isaac ni kadang-kadang jadi masalah lah. Dan untuk pengetahuan semua, sebelum PKP lah, kita cerita sebelum PKP bukan dalam tempoh PKP ni lah. Sebelum PKP sebenarnya kami dah ada penjadualan untuk klien-klien yang bermasalah untuk datang ketika hari bekerja. Tuan-tuan perempuan boleh setkan appointment untuk datang pada hari Sabtu ataupun Ahad, pada hari tidak bekerja. Jadi kami memang ada allocate masa untuk peguam-peguam kami tunggu di pejabat dan boleh setkan appointment untuk tuan-tuan perempuan datang pada hari Sabtu dan Ahad. Tak ada masalah sebenarnya. Jadi itu yang bila timbulnya isu di mana kelewatan tu berpunca daripada pihak pembeli ataupun peminjam yang nak buat loan agreement tu, dia tak sempat nak hadir, nak datang, nak sign dan sebagainya, benda tu jadi drag lama. Itu yang mengakibatkan kita punya loan documentation tu jadi lambat. Jadi tuan-tuan perempuan, saya harap bila dah terangkan macam ni, tuan-tuan perempuan faham lah situasi kami. Sebab kami kalau boleh nak cepat-cepat selesaikan urusan loan tersebut, sebab sebab bila tuan-tuan perempuan dah selesaikan urusan loan, dah sign perjanjian pinjaman dengan pihak peguam dengan kami, kami pun boleh teruskan dengan urusan-urusan seterusnya. Nak apa ni, bagi kepada bank untuk bank execute, untuk buat pindah milik punya perserahan, untuk buat gadaian punya perserahan. Semua urusan-urusan tu hanya boleh dibuat setelah loan agreement dah ditandatangani. Jadi bila dah set appointment tu, harap boleh cepat-cepatlah datang pergi pejabat kami untuk tanda tangan perjanjian pinjaman tersebut dengan segera lah. Okay. So Anis, teruskan Anis. Okay. So for next slide Okay. Saya tukar slide yang seterusnya. Okay, untuk seterusnya selepas dah apa tu, kita dah hantar dokumen, loan dokumen kepada bank untuk execution. So bila kita dah, okay, ingat tak tadi yang bila saya bagi tahu kita apa tu request LOU tadi tu kan, step dekat atas tadi. Okay, bila kita dah at the same time, contohlah bank akan sign dokumen, kebanyakan bank dalam tempoh 2 minggu. Okay, 2 ke 3 minggu. Tapi saya nak cakap dalam keadaan sekarang COVID ni unexpected lah masa tu, sebab ada klien rezeki dia bank execute awal. Okay, dapat dalam masa seminggu, ada yang 2 minggu, ada yang lebih daripada 2 minggu pun ada. Okay, bila kita tanya bank lambat ke apa ke, kadang-kadang bank akan bagi tahulah dia punya apa pegawai work from home dan sebagainya. So ada kelewatan dekat situ lah Tapi untuk normal, saya bagi tahu timeline normal lah Kalau normalnya selalunya dalam masa 2 ke 3 minggu lah bank akan execute. Okay, once dia dah execute, dia akan pulangkan balik kepada kita ataupun kita akan collect dokumen tersebut. So depends pada bank So dia akan, kita akan receive documents yang duly executed from bank lah. Kita akan dapat balik dokumen yang dah disign oleh pegawai bank. Okay, but at the same time juga kalau case di mana yang kita dah hantar LOU tadi tu, request LOU pada SPA solicitor, at the same time mereka reply balik surat daripada kita. Okay, bila mereka reply surat daripada kita, dia reply tu dia datang sekali dengan consent to charge punya approval. Okay, consent to charge ni kalau tahu consent lah, consent tu adalah sekatan kepentingan. Okay, sekatan kepentingan boleh tengok pada apa kita punya land search ataupun title geran. Dekat situ kalau kes di mana tanah ini tidak boleh dipindah milik, dipajak atau digadai melainkan dengan kebenaran pihak berkuasa negeri. So once kita ada je sekatan kepentingan ni ataupun consent, kita kena apply dekat pejabat tanah. Okay, untuk consent to charge ni selalunya kita akan tumpang pada SPA solicitor. Okay, untuk mereka masukkan sekalilah consent to transfer dengan consent to charge. Consent to transfer maksudnya kebenaran pindah milik, consent to charge maksudnya kebenaran gadaian. Okay, so bila dia apply sekali, jimatlah masa. Kalau ikutkan, kita boleh tumpang dia lah. Selalunya kita akan bagi RM50 duit untuk consent to charge tu, mereka apply. Kemudian diorang akan masuk sekali dengan consent to transfer.
ataupun kebenaran pindah milik lah. Kebenaran pindah milik dengan kebenaran gadaian tu boleh masuk sekali. Okay, once dah dapat sahaja kelulusan daripada pejabat tanah, okay, maksudnya consent lulus, what happen is selalunya SPA solicitor dia akan reply reply LOU tu lah, letter confirmation tu sekali dengan consent tu lah, dia akan bagi copy consent. Okay, once kita dah dapat dokumen-dokumen daripada SPA solicitor, selalunya diorang akan bagi dekat kita, mereka akan bagi dekat kita cukai tanah, cukai taksiran, SD non bankrupt, dokumen-dokumen yang kita minta tu, yang bank request, okay, yang kita hantar apa tu LOU tadi tu surat, so diorang reply surat tersebut sekali dengan dokumen-dokumen yang telah kita apa tu request ataupun telah ditetapkan lah. So kita boleh stamping facility agreement. Facility agreement tu one of the loan document lah tapi secara generalnya kita panggil facility agreement. Bila stamping facility agreement, selalunya kita akan adjudicate dekat LHDN. LHDN untuk nak keluarkan notis taksiran selalunya ambil masa dalam masa seminggu. Itu normal punya timeline lah. Ambil masa dalam masa seminggu. Tapi ada juga lebih pada seminggu. Tapi selalunya seminggu lah. Okay, tapi at the same time bila kita dah stamping, kita dah adjudicate, kita dah buat adjudikasi dekat LHDN untuk facility agreement punya dokumen, kita boleh masukkan sekali dengan caveat, lodge caveat. Okay, caveat ni kenapa kena masuk? Okay, caveat ni kalau ikutkan, kalau siapa tahulah caveat ni maksudnya, kalau kita masukkan caveat lah seseorang ataupun satu badan masukkan caveat, maksudnya dia tidak boleh, bila dah masuk caveat tu, maksudnya tidak boleh buat apa-apa tindakan ke atas tanah ini tanpa pengetahuan si pemasuk caveat. Faham tak? Maksudnya yang masuk caveat ni adalah pihak bank. Saya terangkan sikit lah tentang caveat ni, nak bagi tuan-tuan perempuan faham . Okay, caveat ni, yang boleh masukkan caveat adalah orang ataupun syarikat ataupun badan yang mempunyai kepentingan ke atas tanah ataupun rumah tersebut. Okay, you just bayangkan begini Tuan-tuan perempuan sebagai seorang pembeli rumah, tuan-tuan perempuan dah bayar 10% deposit dan dah tanda tangani perjanjian jual beli. Okay, so bila kita dah apa ni tanda tangan ni perjanjian jual beli dengan penjual, kita dah bayar deposit 10% kepada peguam ataupun kepada penjual, maka tuan-tuan perempuan diistilahkan sebagai orang yang mempunyai kepentingan ke atas hartanah ataupun rumah tersebut. Okay, maknanya tuan-tuan perempuan bila ada kepentingan, bila dah bayar deposit tadi tu dah ada kepentingan, tuan-tuan perempuan secara tak langsung mempunyai apa yang dipanggil sebagai caveatable interest ataupun hak untuk mengcaveat. Samalah juga dengan pihak bank. So pihak bank pula bila bank bersetuju untuk memberi pinjaman kepada pihak pembeli untuk apa ni membantu pembeli melunaskan bayaran baki harga jual daripada pinjaman yang pembeli buat dengan pihak bank tadi, maka pihak bank pun adalah orang ataupun badan yang berkepentingan ke atas rumah ataupun hartanah yang tuan-tuan perempuan sebagai pembeli nak beli tadi tu. Okay, so bila dia ada kepentingan, dia pun ada caveatable interest. Dia ada hak untuk mengcaveat. Jadi apa yang Anis terangkan tadi tu maknanya saya nak tambah kat situ, bukan semua pihak ataupun bukan semua orang boleh suka-suka nak masukkan caveat begitu sahaja. Yang ada caveatable interest di mana wujud kepentingan dia ke atas hartanah tersebut, barulah dia berhak untuk memasukkan caveat. So itu tambahan pada apa yang Anis terangkan. Okay, silakan Anis, teruskan. Okay, so bila kita dah masuk caveat dekat pejabat tanah, selalunya sebelum COVID, caveat ni kita boleh dapat dia punya apa tu receipt lah receipt presentation caveat ni kita boleh dapat dalam masa satu hari saja, which is kita bagi pada Rana hari ini. Rana pergi daftar dekat apa dekat pejabat tanah, okay, terus akan dapat dia punya receipt peserahan lah kan. Okay, kita boleh dapatkan. Tapi untuk dalam keadaan sekarang, selalunya kalau contoh macam yang melibatkan PTG Selangor, okay, di mana hartanah yang HSD, PN semua tu kan. Okay, PTG Selangor dia akan ambil masa lama sikit lah, 3-5 hari. So kita akan tunggu email daripada pejabat tanah untuk kita nak dapatkan peserahan caveat tersebut. Selagi tak dapat peserahan caveat, selagi itulah loan solicitor, peguam bank tak boleh nak advice pada bank.
Okay, so kena dapat tu dulu. And also at the same time, bila kita buat stamping tu, dah keluar sahaja ada je notis taksiran untuk facility agreement, kita dah bayar dan sebagainya, duty stamp tu, CJ stamp tu, kita kompilkan lah semua dokumen yang dah lengkap. So dah dapat KVIT punya perserahan, CJ stamp untuk facility agreement, dokumen-dokumen yang lengkap kita dapat daripada SPA solicitor, kita dapat copy consent yang dah lulus, okay, barulah kita boleh buat advice redeem. Okay, untuk kes di mana penjual ada hutang, selalunya kita kena tebus hutang penjual dahulu. Okay, maksudnya bank pembeli akan buat dua kali pengeluaran lah. Satu masa advice redeem dan satu lagi masa advice balance nanti. Okay, untuk advice redeem ni selalunya dokumen yang kita bagi dekat bank ni banyak dokumen lah. Macam tadi yang saya cakap tadi, kita compile yang daripada atas, KVIT perserahan, facility agreement punya CJ stamp, kita receive cukai tanah, cukai taksiran dan segala dokumen yang kita receive daripada SPA solicitor. Benda tu semua kena lengkap, kena tip top lah, okay. Kena pastikan ikut turutan bank, sebab bila kita nak advice redeem ni, setiap bank dia ada advice letter masing-masing. Okay, so kita perlu follow dokumen apa yang mereka minta, dokumen apa yang bank minta, so benda tu lah kena ada. Selagi tak ada, contoh kalau redemption statement, penjual tak dapat, then selagi tu tak bolehlah untuk saya nak teruskan untuk advice redeem. So dokumen kena lengkap, barulah boleh advice redeem. Okay, bila masa kita contohlah dokumen semua dah lengkap, dah okay, saya hantar dokumen advice ni kepada bank untuk advice redeem, selalunya bank akan ambil masa dalam 2-3 minggu juga untuk nak proses untuk buat pengeluaran untuk tebus hutang penjual ni dengan dia punya bank lah, dengan penjual okay, punya bank. Kejap. Saya mencelah sekejap Mungkin ada yang tak faham apa benda lah ni cakap advice redeem kan. Advice redeem ni adalah bayaran tebus hutang penjual dengan bank penjual. Bahasa mudahnya macam tu je. Tuan-tuan puan-puan, penjual jual rumah tapi dalam masa yang sama penjual masih lagi ada hutang dengan bank. Ataupun dia ada hutang dengan LPPSA. Makanya bila kita nak buat urusan pengeluaran loan ataupun loan disbursement pembeli tadi, bank pembeli akan membayar dulu pada bank penjual. Bank pembeli, katalah bank pembeli ni bank sotong. Dia bayar dulu pada bank penjual. Katalah bank penjual ni bank rimau. Bank sotong bayar pada bank rimau, dia punya tebus hutang punya bayaran ataupun yang Anis beritahu tadi tu sebagai advice redeem ataupun redemption sum. Redemption sum tu bayaran tebus hutang lah. So bila bank pembeli, dia dah riliskan sebahagian daripada loan pembeli tadi untuk melupuskan ataupun melunaskan bayaran hutang yang ditanggung oleh penjual tadi dengan bank penjual tadi, maka bayaran tersebutlah yang kita panggil sebagai redemption sum, bayaran tebus hutang. Itu peringkat pertama dalam loan disbursement. Okay, so yang ni cerita ni adalah peringkat pertama bila kita sebagai peguam, kita advise, advise tu maknanya kita menasihati pihak bank pembeli untuk mengeluarkan sebahagian daripada loan pembeli tu untuk dibayar kepada bank penjual, maka itu proses yang pertama yang kami kena buat, dan itulah proses yang perlu memastikan segala dokumen, segala advice yang kami dah sampaikan kepada pihak bank tadi tu mengikut prosedur dan mengikut ketetapan yang telah ditetapkan oleh pihak bank pembeli tadi itulah. Berdasarkan kepada apa yang dah disyaratkan. Okay, saya harap semua faham lah takut nanti ke apa benda lah everybody. Itu saya ambil peluang untuk ceritakan dulu. Okay, teruskan Anis. Okay, untuk advice redeem, okay, dalam masa tempoh 2-3 minggu lah untuk bank nak proses. Okay, dalam masa lepas dah proses, bank dah proses, so what happen is dia selalunya akan notify pada kita lah. Okay, dia akan bagi redemption notification payment pada loan solicitor mengatakan pembeli ni dah buat pembayaran pada pihak bank penjual lah dah tebus hutang. So dia akan bagi satu notification pada kami dan saya kena forwardkan notification tersebut, notification payment tersebut kepada SPA solicitor. Kenapa kena forwardkan? Sebabnya SPA solicitor pula yang akan buat proses seterusnya. Okay, proses apa, which is dia akan bagi satu borang which is kita panggil sebagai borang 16N.
kepada dalam erti kata borang melepaskan gadaian 16N ini. Okey, sebab kita dah tebus hutang penjual, so penjual dah tak ada hutang dengan bank lah. So borang 16N ni adalah untuk borang melepaskan gadaian, nak keluarkan bank lama dia, bank penjual tu daripada geran. Ah, macam tu ibaratnya lah eh. Okey, so SPA solicitor ni dia kena bagi 16N ni pada bank penjual untuk sign, untuk pegawai bank sign, dan kemudian dia kena forwardkan balik pada kita sekali dengan geran, duplicate charge sebab penjual masih ada hutang. So bila dah tebus hutang penjual, semua security document yang bank penjual pegang dia kena pulangkan sekali dengan borang 16N yang telah ditandatanganilah, yang telah di-execute kan. Okay, at the same time, SPA solicitor juga boleh adjudicate MOT lah, borang pindah milik dekat LHDN. Okay, so dah buat proses tersebut, sebab itu pentingnya kita bagi notification payment ni pada SPA solicitor untuk kita notifikan pada mereka, mereka dah boleh buat proses seterusnya. Okay, so bila dah dapat pihak SPA solicitor dah adjudicate MOT, dah keluar CJ stamp MOT, pindah milik, okay, 16N dah dapat yang dah design, mereka dah stamping 16N, mereka dah dapat original geran, duplicate charge dan sebagainya, ataupun dengan dokumen-dokumen yang original yang lain lah, okay. So mereka akan bagi pada kita, okay, next seterusnya tu kan yang boleh nampak slide warna hijau tu, receive security document. So maksudnya loan solicitor ataupun loan bank yang akan receive security document tu daripada SPA solicitor lah. Sebab apa? Dalam proses jual beli ni, pihak ataupun peguam yang akan present dekat pejabat tanah yang akan buat pertukaran nama adalah peguam bank, loan solicitor yang akan buat pertukaran nama. So that's why SPA solicitor ni dia kena bagi pada kita, pada saya sebagai loan solicitor untuk receive security document lah, 16N, MOT, original consent, semua dokumen-dokumen lain untuk kita nak present dekat pejabat tanah nanti. Okay, so dekat faham, kat situ faham ke? Semua? Boleh faham ke tak boleh faham? Kalau tak boleh faham, tulis tak faham. Takut korang blur je apa benda lah yang cerita panjang lebar ni kan eh. Saya harap semua faham lah kot eh. Tak apa, kalau misal kata ada benda-benda yang termis ke apa ke, nanti boleh masukkan orang komen supaya kita boleh emphasizekan pada perkara yang you all tak faham tu. Okay, ni teruskan dengan slide seterusnya. Okay. Okay, selepas kita dah terima security document, okay, geran, geran yang asal, duplicate charge, okay, 16N, MOT dan sebagainya lah eh, dah kita dah receive security document tu. At the same time, saya boleh terus untuk buat stamping 16A lah, endorse document dekat, kita akan buat stamping 16A semua, adjudicate dekat LHDN. Okay, dia untuk stamping 16A ni, dia boleh bergerak sekali dengan waktu kita dah hantar kita dah notify SPA solicitor tu. Okay, maksudnya bila mana SPA solicitor tu nak adjudicate MOT, dia nak datekan tarikh MOT tu, kita perlu tahulah bila dia date MOT, macam tu. Maksudnya kita boleh gerak sekali untuk kita nak stamping lah 16A, MOT dan sebagainya lah eh. Okay, so bila dah stamping 16A, dah keluar CJ stamp, LHDN apa semua, okay, kita dah boleh prepare dokumen untuk presentation dekat pejabat tanah ataupun pertukaran nama. Okay, kita akan daftarkan untuk buat pertukaran nama daripada nama penjual kepada nama pembeli. Okay, untuk presentation ni, peguam kena hati-hatilah untuk pastikan dokumen semua lengkap. Okay, IC tu kena IC ukuran yang sama. Kena kalau boleh yang jelas, yang berwarna, dokumen 16N dah distamping, MOT ada, 16A, semua dokumen-dokumen untuk kita nak present tu kena tip top, kena betul. Sebab kalau tidak, dia boleh jadi, pejabat tanah boleh reject. So bila reject, sakitlah pada peguam sebabnya kena menanggung penalti ataupun rejection fee tu kan. Kena dah reject. So nak masuk balik, nak kena buat pembayaran lagi sebagainya. So benda tu kita kena elakkan lah eh, peguam kena elakkan. So bila dah kita dah dokumen dah okey semua, kita boleh teruskan untuk presentation dekat pejabat tanah. Macam saya cakap sebelum ni, bila kita present dekat pejabat tanah sebelum COVID, kita bagi rana je. Okay, kita bagi rana, mereka present dalam masa satu hari, kita dah boleh dapat peserahan, resit peserahan pendaftaran tu.
So bila dapat satu hari, cepatlah untuk kita nak proses seterusnya, which is kita nak advice, balance advice seterusnya lah untuk yang balance of the balance sum kan. So untuk sekarang ni bila COVID menyebabkan yang ada smart box ataupun ada pejabat tanah yang perlukan temu janji dan sebagainya, untuk kita nak dapat resip perserahan tu dia akan jadi lama sikit. Selalunya kita akan dapat dalam masa tempoh 3 ke 5 hari lah macam tu. Kalau ikutkan okay, sebelum COVID. Ni saya nak tambah sikit. Sekarang ni time lockdown apa ni 3.0 ni, pejabat tanah tak buka ya tuan-tuan dan puan. So memang urusan pejabat tanah tak boleh dibuat langsung. Tak boleh dibuat langsung, jadi kita nak buat urusan untuk serahkan apa ni pindah milik ke gadaian ke apa ke memang tak boleh. For the timing ni lah sehingga diberitahu kelak. Jadi setakat mana yang dah dikeluar sekeler tu sampai bila tu kita tak pastilah, tunggu pejabat tanah keluarkan sekeler, kata pejabat tanah dah mula beroperasi balik baru kita boleh teruskan dengan apa ni urusan untuk pendaftaran dan sebagainya lah. Itu yang saya nak beritahu ya. Sekarang ni tutup lagi. Masih tutup lagi ya tuan-tuan puan. Okay, teruskan Danis. Okay, so kalau pejabat tanah buka, inilah timeline dia lah. Saya bagi masa, okay, saya bagi tahu berapa lama untuk kita nak dapatkan presentation receipt tu. Selalunya presentation receipt kalau sebelum COVID memang satu hari kita dah boleh dapat lah. Tapi kalau waktu COVID ni, kalau PKP sekarang ni memang tutup, pejabat tanah tutup. Tapi kalau PKPP ke pejabat tanah dah buka balik kan, selalunya dalam masa 3 ke 5 hari lah. Okay, so bila kita dapat presentation receipt, baru kita boleh advise balance. Okay, untuk bank buat pengeluaran yang terakhir lah. Okay, so bila kita dapat sahaja daripada presentation receipt dan juga kopi-kopi dokumen yang tadi kita nak present tadi dokumen, yang itu sahaja dokumen tu pun dah cukup dah untuk kita nak advise balance pada bank. Selalunya untuk advise balance ni, bank tak ambil masa yang lama. Okay, dia tak ambil masa lama macam mana untuk yang advise redeem tadi yang first pengeluaran. Okay, kalau ikutkan first pengeluaran, dokumen dia lagi banyak daripada advise balance yang kita kena hantar ke bank. Okay, so advise balance ni selalunya ambil masa dalam seminggu lah. Paling lama pun dalam masa 2 minggu. Okay, tapi selalunya seminggu saja dia dah boleh terus disburse dah. So waktu ni lah pembeli happy, penjual pun happy kan, nak dapat duit. So waktu inilah bila dah keluar saja kita akan bagi notification payment pada SPA solicitor untuk mereka inform pada klien lah, pada penjual dan juga pembeli yang bank dah buat pengeluaran. Okay, so bila dah sampai sahaja buat pengeluaran, yang itu akan jadi kerja SPA solicitor lah. Mereka akan divide duit, tengok check semua utility settle ataupun tidak. Okay, untuk bank punya proses pula, lepas dah keluar sahaja bayaran, saya kena pastikan dekat pejabat tanah geran yang asal telah ditukar nama. Maksudnya daripada nama pembeli kepada nama daripada nama penjual kepada nama pembeli. Okey, so dapat je geran original yang dah ditukar hak miliknya kepada nama pembeli yang baru. Dokumen tersebut, okey, kita akan ambil lah sekali dengan duplicate charge. Okey, dan original dokumen tu saya kena hantar pada bank pembeli, bukan pada pembeli. Okey, pada bank pembeli, sebab selagi mana pembeli masih ada hutang dengan banknya, okey, selagi tu bank dia akan pegang security document tu, which is geran dan juga duplicate charge. Okey, so kita akan bagi dokumen yang original, geran dan juga duplicate charge pada bank untuk simpanan mereka. Kita dapat acknowledgement, kita simpan dalam file, kemudian kita akan buat kopi juga. Kopi untuk geran baru tersebut yang dah ditukar hak milik tu kan, daripada nama penjual kepada nama pembeli. Kita akan buat kopi geran dan kita akan buat duplicate charge punya kopi, kita akan bagi pada klien ataupun peminjam. Simpanan untuk mereka. Okey, sebab ada certain klien tanya saya, kenapa saya tak dapat geran original? Sebab saya kan beli rumah ni. So saya macam cakap dekat dia, kalau encik cash buyer, then geran encik boleh simpan. Tapi kalau encik buat pinjaman dengan bank, maksudnya bank lah yang akan simpan security dokumen tu sehingga encik habis bayar dengan bank encik, dan encik akan dapat balik dokumen, apa tu, security dokumen. Tapi dia nak dapat balik tu, dia ada satu proses lagi lah, discharge of charge lah pula. Okay, so selagi mana masih ada, senang cerita, selagi mana you ada masih buat pinjaman dengan bank, selagi itulah bank akan pegang you punya geran. Macam tu, senang cerita macam tu lah. Okay, so kita akan bagi hanya kopi dekat you sahaja, dekat klien. Dah settle benda tu, maksudnya settle lah file untuk loan ni. Okay, Anis ni kalau bagi mic, memang dia tak akan berhenti, dia bercakap je. Sampai
cakap style dia memang macam tu tuan perempuan. So apa ni, harap tuan-tuan perempuan boleh tangkap lah apa yang dia cakap tu. Kalau tak faham macam beti jagung, tak beti-beti apa benda yang dia cakap, tak apa eh, boleh masukkan di ruangan komen. Okay, macam Cik Ridwan dia tanya ni, saya bacakan kejap soalan Cik Ridwan ni eh. Saya difahamkan lawyer firm tak beroperasi sepanjang lockdown. Okey, betul. Kebanyakan lawyer firm, bukan kebanyakan, semualah eh, lawyer firm tutup eh, sepanjang tempoh lockdown PKP 3.0 ni. Sekiranya full loan disburse eh, ketika tempoh ni, adakah proses-proses back end possession dan payment baki harga jual kepada owner akan delay sehingga tamat lockdown ni? Okey. Macam mana nak mengelakkan perkara ni berlaku jika lockdown berterusan, sebab isu ni boleh mengakibatkan kerugian pada penjual sebab lambat dapat duit, dan buyer sebab kena start pembayaran monthly pada bank. Okey. Soalan yang bagus eh Cik Ridwan eh, saya boleh ulas sikitlah eh. Dalam tempoh PKP ni, dalam tempoh lockdown sekarang ni, sebenarnya firma guaman bukannya tutup terus. Dia tutup pejabat tapi mereka bekerja dari rumah. Macam kami sekarang ni, kami bekerja daripada rumah. Eh, work from home. Dan bila dapat aja notification melalui email, eh, bank pun apa ni bekerja juga, eh, bank akan notify pihak peguam yang loan tu dah dikeluarkan. Eh, yang loan tu dah dikeluarkan dan apa ni, kita akan menerima email notification daripada pihak bank. Jadi bila kami terima email notification, macam saya akan periksa eh, jumlah apa ni account apa duit yang masuk dalam account firma guaman saya. Eh, dan kat situ saya tahulah, okey, memang betul duit tu dah disburse. Okey, jadi apa yang kami boleh buat sekarang ni eh, tuan-tuan perempuan, bagi tuan-tuan perempuan yang apa ni menjadi penjual eh, dalam urusan jual beli hartanah tu menjadi penjual, okay, kami akan maklumkan gitu kan, loan dah disburse eh, loan pembeli dah disburse ke akaun firma guaman kami sebagai stakeholder eh. Jadi apa yang kami boleh buat sekarang ni, kami dah boleh release eh, kami dah boleh release, bukan tak boleh release langsung eh, kami dah boleh release duit tersebut kepada pihak tuan sebagai penjual dengan syarat eh, dengan syarat kunci rumah diserahkan kepada kami sebagai pemegang amanah ataupun stakeholder bagi pihak pembeli. Faham tak eh? Maknanya reciprocally eh, istilahnya reciprocal eh, secara kata apa, secara gantian eh, reciprocal gantian lebih kurang macam itulah. Eh, secara gantiannya eh, consideration, saya serahkan cek untuk bayar baki harga jual kepada tuan sebagai penjual. Eh, tuan kena serahkan kunci rumah kepada saya. Okey, jadi penjual ni pula kata, eh, dalam tempoh PKP ni macam mana saya nak pergi ke office ataupun nak jumpa tuan nak serahkan kunci rumah ni? Okey, kita ada banyak mekanisme yang kita boleh buat. Eh, runner-runner saya masih lagi bergerak sekarang ni. Eh, tuan-tuan perempuan, kalau misal kata runner-runner nak berurusan, nak dapatkan kunci rumah daripada tuan tu ataupun apa ni in return eh, nak gantikan cek dengan kunci rumah tersebut, kita boleh setkan appointment. Eh, runner saya boleh pergi hantarkan cek kepada tuan ataupun cek tu nak minta saya bank in terus dalam akaun pun boleh, dengan syarat tuan serahkan kunci rumah tu untuk saya serahkan kepada pembeli lah. Ha, itu satu. Yang kedua, eh, tuan-tuan perempuan sebagai penjual boleh gunakan khidmat courier service. Ha, courier service pun boleh, tuan-tuan perempuan boleh kurierkan eh. Ha, jangan hantar pakai pos biasa. Pos biasa takkan sampai nanti. Takut hilang kat tengah jalan dan sebagainya. Kunci rumah berat buat tu kan. Eh, hantar guna courier service. Eh, guna courier service, eh, masuklah dalam apa ni wrap. Apa ni plastik wrap yang elok. Eh, masuk dalam envelope yang bersampul apa ni plastik tu kan. Eh. Ha, so masukkan benda tu dan hantarkan melalui courier ke alamat kami. Eh, alamat kami tu alamat mana? Alamat yang ditentukan oleh kami lah. Eh, firma guaman tutup, maka mungkin dalam keadaan sekarang ni saya bekerja di rumah, saya akan bagi alamat rumah saya. Eh, jadi tuan-tuan puan boleh hantarkan kunci rumah tersebut kepada kami, dan dalam masa yang sama bila kami dah terima kunci rumah tersebut, eh, kami boleh bank inkan terus eh, cek tu ke akaun apa ni tuan-tuan puan lah sebagai penjual. Eh, tak ada masalah pun sebenarnya. Boleh. Eh, tak perlu nak tunggu selepas habis tempoh PKP. PKP ni tak bila nak habis pun kita tak tahu. Eh, ini sambung 14 hari. Lepas ni tak tahu lagi sambung lagi ke tidak kan. Eh, jadi untuk membuatkan benda tu jadi cepat, tak nak ada delay di pihak penjual dan juga pihak pembeli. Okay. Kesian pula pembeli ni. Yang penting eh, pembeli ni bila loan dah disburse, betul macam yang Tuan Ridwan kata eh, loan dah disburse, bank akan mulakan kata apa pengenaan bayaran kepada pembeli itu untuk start dia punya loan installment eh. Loan installment memang dah mula bayar. Tapi dalam masa yang sama eh, macam kami pula, bila kami dah terima kunci tu, maka kami pun akan setkan appointment untuk serahkan kunci rumah tu kepada pembeli tu tadi. So kalau misal kata pembeli tu duduk berdekatan dengan rumah saya, kalau dia tak ada masalah untuk jumpa saya sekejap ke, saya boleh serahkan kunci tu, boleh je datang kan eh, jumpa saya dekat kawasan rumah saya dan sebagainya. Kalau misal kata dia duduk jauh, eh, perlukan kami hantar kunci tu melalui kurier dan sebagainya, jadi kami pun boleh kurierkan kunci rumah tersebut eh, kepada pembeli tadi. Eh, tak ada isu kat situ eh. Jadi Tik Ridwan, walaupun dalam tempoh PKP, eh, lockdown ke tak lockdown ke,
Kami masih lagi bekerja daripada rumah dan jangan risau, duit tu insyaAllah kami akan release. Sebab duit bila dah masuk, kami pun tak suka nak pegang lama-lama tu, tuan-tuan. Kami kalau boleh nak releasekan secepat yang mungkin. Macam saya, cara saya kalau tuan-tuan biasa berurusan dengan saya, Cik Ridwan mungkin tak pernah berurusan dengan saya, berurusan dengan firma guaman lain, mungkin berbeza dengan firma-firma guaman yang lain lah. Tapi saya percaya kebanyakan rakan-rakan peguam saya yang bijaksana, dia orang pun tak nak benda tu didelay kan, tak nak sengaja melambat-lambatkan dan sebagainya. Ni kalau dapat duit tu, kita nak riliskan secepat yang mungkin, insyaAllah. Okay, soalan Cik Wan Muhammad Rafiq pula, advance balance tu duit balance yang vendor akan dapat pada akhir proses ke? Ya, betul. Dan itu yang kita panggil sebagai balance purchase price atau balance loan sum. Selepas tolak baki hutang ataupun redemption sum, ada baki lagi di situ. Katalah pinjaman yang dia nak buat. Okay, urusan jual beli tu katalah SPA price ni RM200,000. RM200,000, redemption sum, bayaran tebus hutang penjual dengan bank penjual tu katalah ada RM80,000 kat situ. Jadi ada bakinya lagi. Baki tu akan dibayar terus kepada akaun firma guaman sebagai stakeholder. Masuk ke akaun firma guaman sebagai stakeholder dulu. Itu yang kita panggil sebagai balance loan sum ataupun balance purchase price yang perlu dibayar kepada penjual lah. So bila kami dah terima daripada bank, bank akan apa ni, bagi notification, dan macam yang saya dah jawab soalan Cik Ridwan tadi tu, kita akan keluarkan cek dan bayar duit tersebut kepada penjual lah. In apa ni, return sebagai gantiannya, reciprocally dia bagi, penjual bagi kunci rumah kepada kami, kami bagi cek ataupun baki harga jual tu pada penjual. Okey, Tuan Saifuddin ada tanya, maksudnya settlement dah buat kepada bank penjual, baki kepada peguam penjual, betul ke? Settlement dah buat kepada bank penjual dan baki kepada peguam penjual. Yes. Baki tu yang saya panggil sebagai loan apa ni, balance lah, balance loan sum tu, dibayar kepada peguam sebagai stakeholder. Okey, so tu dia punya ni. Oh, ada sahabat kita ni tanya ni. Macam kenal lah nama Suyah ni kan? Adakah pembeli akan dapat kunci ataupun pemilikan kosong setelah bank pembeli disburse redemption sum kepada bank penjual? Okay, ni Anis mungkin boleh tolong jawab. Kakak kesayangan awak ni tanya ni. Okay, untuk soalan ni, pembeli untuk disburse redemption sum. Okay, setelah dah advice redeem, okay, dah settle redemption sum tadi kepada bank penjual, selalunya kunci ataupun pemilikan kosong ni tak boleh dapat lagi. Okay, kena tunggu sampai di akhir prosedur, which is tukar nama geran, baru boleh dapat pemilikan kosong ni ataupun kunci. Selalunya pun klien bayar ada tanya juga, kenapa bank saya dah start minta bayar installment lepas advice redeem. Okay, walaupun saya tak dapat kunci rumah lagi. Okay, selalunya soalan ni memang famous lah kalangan buyer lah Sebabnya kenapa saya dah kena start bayar installment padahal kunci ataupun rumah saya tak dapat lagi, betul tak? Okay, itu soalan yang famous. Kadang-kadang ejen pun ada tanya dekat saya jugalah. Okay, bila mana bank dah buat dah redeem redemption sum tadi kepada bank penjual, dah settlekan pun hutang dengan bank penjual tersebut. Okay, duit yang redemption sum yang dah tebus hutang tu, itu adalah part payment of the purchase price. Okay, sebab itu buyer dah boleh mungkin bank akan start suruh bayar installment lah pada bank. Sebabnya redemption sum tu adalah part payment of the purchase price sebenarnya. Okay, kunci rumah, kunci ataupun pemilikan kosong setelah bank pembeli disburse redemption sum, selalunya kita memang tak akan bagi lagi lah sehingga dah settle tukar nama dekat pejabat tanah dan juga bank dah bagi dah releasekan balance sum tu tadi pada pada kita, baru boleh kita bagi kunci rumah pada pembeli. Macam tu. Okay, so kunci rumah ni in return kita akan bagi pada pembeli bersama dengan duit balance kita bagi kepada penjual. Maksudnya penjual dapat duit, at the same time pembeli akan dapat kunci. Itu maksudnya. Boleh dapat lah dekat situ Okay, alright. Kau saya nak tambah apa-apa ke? Saya harap faham Su boleh faham ke Su? Kalau tak faham nanti boleh call Anis. Okay, so Keith pun dah faham. Thank you Keith. Tengok apa live kita pagi ni. Okay, Saifuddin ada tanya lagi ni, faham proses keseluruhannya, cuma term-term yang digunakan mungkin confuse sikit lah. Itulah. Sebab tu kami ambil undang-undang, bila kami nak ambil degree undang-undang ni 6 tahun tuan-tuan perempuan 6 tahun, 2 tahun buat matrik, 4 tahun buat degree, LLB tu. Itu pun ada yang tanya, alah kerja lawyer ni senang, chop sign je. Itulah, bila kita cerita macam ni nak memahamkan pun susah kan. So tu yang saya kata, bukannya semudah yang disangka. Tuan-tuan perempuan jangan ingat
Kerja-kerja kami ni setakat chop sign je, banyak lagi kerja-kerja yang kami perlu buat. So ini datang sekali dengan kita punya tanggungjawab, datang sekali dengan kita punya liability, sebab tu banyak urusan yang kita perlu selesaikan dan tuan-puan perlu fahamkan lah proses tu macam mana, dan memang memakan masa yang panjang kat situ. Okey, adakah charge peguam lebih rendah menggunakan peguam yang sama untuk SPA dan loan documentation? Okey, jawapan kepada soalan Tuan Saipudin ni sebenarnya tak semestinya. Tak semestinya charge tu lebih rendah. Kalau tanya saya sebenarnya, okey, kalau Tuan Saipudin tengok yang saya cerita dengan Puan apa tu Salmiah hari tu, berkenaan dengan legal fee dan disbursement tu kan, so legal fee ni bila peguam buat urusan jual beli, dia ada satu invoice ataupun satu quotation yang dia akan prepare. And bila dia buat proses untuk pinjaman dengan pihak bank pun, dia ada satu lagi invoice. Maknanya ada dua invoice yang berbeza. And even though you pakai the same lawyer, lawyer yang sama buat SPA, lawyer yang sama buat loan agreement, dia akan keluarkan dua invoice yang berbeza juga. Dua-dua kena bayar. Dan kalau misal kata you nak dapatkan pengurangan dari segi discount dan sebagainya, yang tu bergantung, tertakluk kepada budi bicara peguam tu sendirilah. Dan kalau nak tanya pendapat saya, biasanya memang peguam yang buat dua dalam satu transaksi, biasanya dia akan bagi diskaun lebih sikit lah. So tu bergantung kepada budi bicara peguam. So, tapi maksimum macam yang Puan Mia ada cerita itu, maksimum diskaun yang dibenarkan di bawah SRO, Solicitors Remuneration Order, hanyalah terhad sehingga 25% sahaja daripada legal fee yang dikenakan, yang mana peguam boleh berikan di bawah akta tersebut lah. Okey. Tuan Azlan ada tanya ni. Assalamualaikum. Salam. Nak tanya, saya beli rumah teres 2 tingkat. Kalau SMP 26/2/2019, kalau 2 tahun 26/2/2021, tapi CCC pun tak dapat, kunci pun tak dapat. Bila tanya pemaju, dia kata tunggu CCC. Sekarang ni saya kena buat apa ya? Kena buat surat rasmi ke macam mana ya? Ke tunggu CCC baru buat surat rasmi kepada pemaju? Rasanya Tuan Azlan ni pernah WhatsApp saya dan saya dah terangkan, Tuan Azlan kan? Ataupun Tuan Azlan ada PM saya dekat Facebook. Okay, jawapannya macam yang saya beritahu, kalau misal kata nak ambil tindakan ke atas pemaju, sekarang ni tak boleh lagi. Kena tunggu CCC dan kunci rumah tu diserahkan dulu, baru kita boleh ambil tindakan ke atas pemaju. Yang kita boleh buat sekarang ni, kita terpaksa tunggulah. Kita terpaksa tunggu. Itulah disadvantage. Bukan nak kata benda tu satu masalah, tapi itulah hakikatnya. Bila kita buat perjanjian ataupun kita beli rumah daripada pemaju, rumah-rumah yang under construction, isunya biasanya akan timbul sekiranya pemaju tu dewan siapkan rumah tersebut. Dan sekarang ni kalau katalah kita nak ambil tindakan untuk claim late interest ataupun LAD, liquidated and ascertained damages daripada pemaju tersebut, kita masih tak boleh pergi. Sebab apa? CCC ataupun kunci rumah tu belum diserahkan lagi pada kita. Hanya setelah kunci rumah dan CCC diserahkan, barulah kita boleh ambil tindakan undang-undang terhadap pemaju yang lewat serahkan kunci tadi. Saya harap boleh faham lah Tuan Azlan tu. Okay, Muaz ada tanya. Waalaikumsalam. Okay, Puan Anis nak tanya, adakala ada delay dalam first and second disbursement yang menyebabkan pihak buyer ataupun owner kena late penalty charges yang dah lebih tempoh 90 hari tu? Boleh tak? Boleh tahu normally apa faktor-faktor utama cause the delay for this disbursement? Thank you. Okay. So Anis boleh tolong jawab kan? No, okay. Soalan ni dia agak general. Bukan nak jawab soalan ni, banyak faktor sebenarnya yang boleh buat delay disbursement ni. Okay. Paling based on my experience, paling clear kalau sekiranya SMP, you dah sign SMP awal. Okay. You dah sign SMP awal, kemudian letter offer you tak dapat lagi daripada bank, ataupun kita tak dapat lagi instruction daripada bank. Okay, so maksudnya SMP tu contohlah, kalau SMP tu freehold punya case yang 90 hari tu kan. Okay, let's say you dah sign SMP, you dah date kan SMP, kita dah stamping pun. So what happen is masa dah bergerak, masa dah berjalan SMP tersebut, dia punya completion dia dah berjalan lah. So bank tak dapat, kita tak dapat instruction daripada bank, ataupun letter offer you tak sign lagi pun, buyer tak sign lagi. So dekat situ benda tu dah di dah dikira lewat sebenarnya untuk pihak peguam bank nak uruskan proses seterusnya. Sebab kita nak proses untuk kita nak nak buat proses loan ni, kita perlu dapat instruction daripada bank dulu, dengan juga letter offer daripada daripada bank lah yang dah ditandatangani oleh pembeli. Okay, kalau tak dapat benda ni, then tak boleh nak proses seterusnya tadi pun yang saya cakap daripada awal sampai akhir tadi, proses tu tak boleh nak bergerak.
So walaupun SMP you dah berjalan, benda tu dah proses lewat, itu adalah salah satu faktor lah kenapa selalunya apa tu pihak buyer kena late penalty charges, penalty charge lah maksudnya kena late penalty tu. Selalunya isu benda tu lah, okay. Ataupun kadang-kadang pembeli ni dia dah sign SMP, okay. Dia dah dapat apa tu certain offer lah daripada bank. Contohnya dia dah sign pihak bank sotong contohnya dia dah sign letter offer. Tiba-tiba dia nak bertukar bank pula. Dia macam tak puas hati ke ataupun tak senang ke dan sebagainya, dia nak bertukar bank. So agent ataupun banker apa semualah, agent kena buat apply yang baru, loan yang baru pun dah ambil masa juga dekat situ. Dia punya syarat sebagai SMP awal. Selalunya kalau nak dalam masa tempoh 90 hari tu untuk kes-kes freehold, selalunya make sure macam Cik Isaac cakap tadi, letter offer sign dulu baru sign SMP. Macam tu. Baru kita datekan SMP dengan stamping SMP lah supaya untuk elakkan penalty charge. Okay. Tak apa, saya tambah sikit Hanis. Saya nak bagi nasihat sikit lah, nasihat sikit kepada sahabat-sahabat pejuang-pejuang hartanah, sahabat-sahabat rent yang tengok live ni. Saya faham tuan-tuan perempuan sebagai seorang rent, memang berkehendakkan SPA tu di stamping cepat, sebab bila SPA dah stamping baru tuan-tuan perempuan boleh claim, boleh claim dengan agensi untuk dapatkan you all punya commission. Okey, kami faham, kami faham dan kami tak salahkan tuan-tuan perempuan sebab benda tu nak dipercepatkan sebab nak dapatkan commission tu cepat. Okey, tapi satu je nasihat saya tuan-tuan perempuan, sebagai rent kena bantu untuk percepatkan buyer punya loan ni, design letter offer tu sebelum kita boleh muktamadkan SPA punya stamping. Okay, pastikan semua rent-rent yang nak berurusan dengan saya ke, nak berurusan dengan lawyer-lawyer lain ke, kena faham hakikatnya kat sini. Kalau misalkan kata you all minta kami stamp dulu SPA sedangkan letter offer tak sign lagi, instruction letter daripada bank pun tak keluar lagi untuk kami prepare loan agreement, kat situlah yang biasanya akan jadi masalah, loan tak boleh proses dalam tempoh 3 bulan ataupun 90 hari daripada tarikh SPA. Kat situlah yang biasanya berlaku kelewatan dan mengakibatkan late penalty, late interest dikenakan ke atas pembeli tadi. Jadi korang kena faham, bila kami kata tak boleh nak stamp lagi SPA ni sebab loan agreement belum prepare, instruction letter daripada bank belum dapat, letter offer pun buyer tak sign lagi. Kalau kami stamp sekarang, tempoh 90 hari tu dah berjalan tuan-tuan perempuan. Sebab tu kena faham, saya bukan nak marah, tapi kadang-kadang saya rasa macam geram juga. Agent minta push lawyer buatlah cepat-cepat SPA ni, nak raya apa ni, puasa dah habis ni nak raya haji lagi sebulan. Bos nak raya ni bos kan, bagilah cepat-cepat sikit ni kan. Tak tahulah raya dia nak pergi ke mana, PKP bukan boleh pergi mana pun kan. So minta kami stamp agreement cepat-cepat, proses kita punya SPA tu nak cepat-cepat, padahal loan tak buat apa-apa pun lagi. Itu yang menyebabkan buyer yang buat urusan tu jadi kata apa, lambat, dan proses tu tak boleh nak salahkan buyer juga sebab dia tak tahu apa-apa. Buyer ni based on apa yang kita advise dia, instruction dan datang daripada lawyer dan kadang-kadang advice yang daripada agent tu sendiri, daripada rent tu sendiri. Jadi pendapat saya dalam kes-kes yang macam ni, korang kena faham, kalau lawyer kata tak boleh, tak boleh. Jangan push kami, jangan kata nak cepat, dalam masa yang sama korang tak push banker untuk keluarkan instruction letter, tak push banker untuk keluarkan letter offer untuk ditandatangani oleh buyer tu segera. Letter offer must come together with instruction letter. Dia dah sign letter offer, instruction letter tu pun nak kena bagi juga untuk kami, membolehkan kami prepare loan agreement. Okay, kalau dua-dua ni dah sign, dua-dua ni dah keluar, barulah kami rasa selamat untuk matikan stamp SPA tersebut. So itu saranan daripada saya lah. Bukan marah tapi nasihat. So harap apa ni boleh faham dan boleh nampak dia punya tu macam manalah. Okay. So teruskan dengan Tuan Muhazzam kat sini. Saya dalam proses jual rumah di Seremban sekarang ni. Geran ORI Peguam dah terima. Proses tukar nama geran kepada buyer berjalan ke sekarang ni. Berapa lama proses tukar nama serta second disburse? Untuk makluman, beli cash tapi proses dah hampir 6 bulan. Lamanya. Tapi belum selesai juga. Boleh dapatkan pencerahan. Okay. Tuan Muhazzam, mungkin lepas ni Tuan Muhazzam boleh WhatsApp saya. Saya boleh tinggalkan nombor telefon kat sini. Nanti boleh WhatsApp saya insyaAllah. Nombor telefon saya dekat bawah ni. Kalau Tuan Muazzam tengok dekat kita punya ticker bawah tu, banner tu ada nombor telefon saya 012-655-0685. Saya nak kena tahu juga dia punya banyak perkara sebenarnya. Saya tak boleh nak jawab terus kat sini sebelum saya tengok
macam mana situation keadaan Tuan Muazzam punya kes ni lah. InsyaAllah nanti saya akan bantu kat situ lah, baru saya tahu kat mana sebenarnya kelewatan tu berpunca, daripada mana. Okay, Tuan Rafiq ada tanya lagi ni, berdasarkan pengalaman kalau dalam kes lelong, berapa lama tempoh ideal untuk loan disburse? Sejak MCO 1.0 tahun lepas, ada efek banyak tak berkaitan tempoh proses tu? Okay. Nak beli rumah secara lelong macam yang kita dah bincang. Semalam Tuan Rafiq pun ada dengan apa ni, Tuan Irman Taib. So kita pun dah bincang panjang lebar. Kita dah ceritakan macam mana sebenarnya proses untuk loan disbursement. Bila kita buat bidaan dalam lelongan tu, kita kena pastikan kita comply dengan tempoh. 120 hari dalam POS, maka 120 hari lah kita kena pastikan duit tu disburse apa ni, dalam tempoh yang ditetapkan. Kalau lambat, maka duit deposit yang kita dah bayar 10% tu burn, macam tu aja. Sebab faham dalam apa ni, POS, proclamation of sale ataupun syarat jualan lelong, antara kita dengan pihak bank yang melelong hartanah tersebut, kita sebagai pembida yang berjaya, kita kena bayar kita punya baki harga bidaan tu dalam tempoh 120 hari atau 90 hari seperti mana yang ditetapkan dalam POS. Kalau kita lewat bayar, maka dia tidak ada tempoh lanjutan yang boleh diberikan. Okey, kecuali kecuali dalam kes-kes MCO sekarang ni, ada satu akta, akta kata apa, MCO yang dah digubal tahun lepas, dan sama ada kita boleh invoke ataupun tidak akta tu, saya kurang pastilah dalam kes-kes lelongan. Sebab dalam kes SPA biasanya memang kita boleh guna pakai, dan dalam SPA yang saya prepare, dalam perjanjian jual beli biasa, dalam kes-kes jual beli biasa, memang saya ada masukkan klausa berkenaan dengan kelewatan disebabkan oleh PKP, MCO dan sebagainya, kerana adanya akta tersebut, dan kami selalunya memberikan kelonggaran kepada pihak pembeli untuk membayar baki harga jual tersebut sekiranya berlaku kelonggaran, sekiranya berlaku PKP yang tak apa ni, lockdown yang tak boleh buat apa-apa urusan. Dan di situ apa ni, penjual pun bersetuju dan akur sekiranya berlaku PKP, MCO, penjual boleh memberikan tempoh lanjutan masa. Tapi dalam kes lelongan ni agak apa ni, subjektif sikit, bergantung kepada bank sama ada bank boleh guna pakai atau tidak, saya tak berapa pastilah dekat situ. Tapi memang kita jangkakan memang akan berlaku kelewatan di situ. Okey. Oh, banyak pula soalan-soalan yang masuk. Okey, Tuan Rashid kat sini. Soalan Tuan Rashid, pengalaman owner tak puas hati sebab disbursement lambat. Reason dia, lawyer bank lambat sign di depan ADO pejabat tanah untuk lepaskan gadaian. Kena pula dengan PKP. Apa saya nak jawab? Sebab utama apa ya? Okey. Simple aja, simple aja. Dalam SPA, dalam SPA kita tengok balik, ada tak clause kelewatan disebabkan MCO apa ni, membolehkan pembeli extendkan lagi tempoh bayaran baki tu. Okay, kalau misalnya kata tak ada clause tersebut, tanya balik dengan lawyer tu, kenapa kau tak masukkan clause berkenaan dengan MCO ni di dalam SPA? Siapa yang buat SPA daripada bermula PKP 3.0? Saya, firma gawaman saya start PKP 1.0 lagi, memang kami dah letakkan clause berkenaan dengan apa ni, kelewatan berpunca daripada MCO tidak mengakibatkan penalti lewat bayar perlu dibayar oleh pembeli kepada penjual. Okay, ataupun kelewatan disebabkan MCO ni tidak mengakibatkan apa tu, interest faedah lewat bayar dikenakan ke atas penjual jika penjual gagal menyerahkan kunci rumah kepada pembeli. Okay, kami dah masukkan dalam SPA. So tanya balik dengan lawyer tu, masukkan apa, masuk ke tidak klausa berkenaan dengan MCO tu di dalam SPA. Kalau lawyer tu tak masukkan, minta maaf banyak-banyak Rashid. So saya terusan cakap, saya tak nak sentuh, apa-apa dokumen ataupun apa-apa perjanjian yang telah diprepare oleh peguam lain, sebab saya memang tak boleh nak orang kata apa, kacau, itu kerja mereka. Tapi bagi saya, pandangan saya, awal-awal tahun lepas lagi, masih MCO 1.0 tu lagi, saya dah buat satu kelas khusus untuk bakal-bakal penjual dan juga pembeli. Kalau peguam gagal masukkan klausa berkenaan dengan MCO di dalam perjanjian jual beli, maka anda sebagai pembeli ataupun penjual, nasihatkanlah apa ni, peguam tersebut. Walaupun dia tu peguam, walaupun dia belajar degree law, dia ada LLB honors ke apa ke, cakap dengan dia, tuan, klausa MCO saya nak minta tuan masukkan, okey? Masukkan, pastikan benda tu ada dalam apa ni, SMP yang kita nak sign ni. Okay, kalau lawyer tu terlupa, terlepas pandang dekat urusan tersebut. Sebab benda ni penting tuan-tuan. So Cik Rashid, saya tak pasti kat situ macam mana dia punya masalah tu, kalau dia kata disebabkan PKP, pejabat tanah tutup ke apa ke. Kalau ada klausa berkenaan dengan MCO dan SPA tersebut, sepatutnya tak jadi masalah. Tak jadi masalah untuk loan tu disburse lambat sebab apa ni, pembeli boleh minta extension disebabkan adanya apa ni, MCO ataupun PKP kat situ. Okay, alright. Anis, kita sambung sekejap Anis. Yang tadi tu last page yang Anis punya presentation tu. Okay, kita teruskan presentation Anis ni, ada satu lagi.
Yang ni kita punya kesimpulan lah yang kita nak buat eh. Okay, silakan Anis. Ha, ulang banyak tu soalannya. Famous tu Cik Aizai. Okay. Okay. Yang ini ini bukan apa tu, ini salah satu lagi loan disbursement tapi untuk kes di mana penjual tak ada hutang. Macam tadi yang kita explain tadi, penjual ada hutang. So selalunya bank akan buat dua kali pengeluaran lah. Okay, pengeluaran pertama dia akan tebus hutang penjual, kemudian dia akan bagi balance lah, okay. Tapi yang untuk last slide ni korang tengok lagi sikit sebenarnya stage dia. Okay, untuk kes di mana penjual tak ada hutang. Kalau ikutkan lagi laju lah sebenarnya. Okay, kalau contohnya selalunya normal lah kalau untuk kes freehold, penjual tak ada hutang kan, selalunya dalam masa 2 bulan dah boleh settle case kalau ikutkan lah eh. Tapi kalau PKP ni kita tak boleh nak buat apalah kalau pejabat tanah tutup dan sebagainya. Okay, untuk kes yang ini pula, ini adalah kes di mana kes dah ada grant, ada consent tapi penjual tak ada hutang, no encumbrances lah eh. So what happen is step ni sama sahaja macam dekat atas tadi. Cumanya bank akan buat sekali sahaja pengeluaran, which is dia akan, kita akan bagi advice for release lah. Maksudnya bank akan releasekan the whole apa tu, kita panggil loan amount tersebut eh. So dia akan releasekan full release lah eh. So what happen is stage dia sama je macam tadi, instruction from bank, kita akan prepare loan document, kita akan request LOU pada SPA solicitor, pada bank dan sebagainya. Okay, kita akan minta client execute loan document, kita akan forwardkan dokumen yang dah disign oleh client ni kepada bank untuk pegawai bank sign. Kemudian kita akan, lepas dah sign apa semua, tempoh dia pun sama sahaja macam tadi, slide awal-awal tadi. Okay, tempoh masa, jangka masa semua sama macam tadi saya explain. Okay, kemudian kita akan receive dokumen yang dah duly executed lah daripada bank. Okay, untuk kes macam ini, once kita dah dapat consent to charge approval lah eh, dah approve daripada pejabat tanah. So what happen is kita dah boleh proceed untuk stamping all loan document. Macam tadi perasan tak? Macam stage tadi ada facility agreement je kita stamping, lepas tu 16A kita stamping kemudian, betul tak? So kali ini kita stamping semua dokumen loan. Okay, 16A, facility agreement ataupun dokumen-dokumen loan yang lain, kita stampingkan semua sekali. Kemudian at the same time nanti pihak SPA solicitor dia akan reply surat kita. Bila dah reply surat, kemudian dia akan bagi semua dokumen lah. Okay, dokumen-dokumen yang kita minta, yang saya sebutkan dekat point request LOU tadi tu kan. Okay, so kita dapat sahaja security document. Sebab apa, untuk kes di mana penjual tak ada hutang ni, penjual yang ada geran asalnya, betul tak? Okay, sebab okay, so geran yang asal ni penjual kena bagi dekat kita lah, ataupun dekat SPA solicitor. SPA solicitor dia akan bagi kepada loan solicitor. Okay, kemudian kita receive security document daripada SPA solicitor, kita kena pastikanlah semua dokumen lengkap untuk kita nak present dekat pejabat tanah. Okay, kita dah present dekat pejabat tanah, dah dapat resit perserahan, kita dah boleh advise for release pada bank. So bank hanya buat pengeluaran sekali sahaja untuk kes di mana penjual tak ada hutang. Sebab nak bayar hutang apa, betul tak? So dia tak ada hutang, so dia akan buat sekali sahajalah pengeluaran. Kemudian dah dapat duit dan sebagainya, kita akan forwardkan original geran yang dah ditukar hak milik lah kepada nama pembeli baru kepada bank. Kemudian kita akan bagi kopi kepada klien, kepada borrower ataupun customer lah, peminjam. Selalunya kita akan bagi sekali, tadi ada point saya yang terlepas, kita bagi yang duplicate charge punya kopi dengan original grant punya kopi tu. Okay, kita bagi sekali dengan loan document jugalah. Sebab loan document selalunya kita akan buat, dia depends pada bank, ada yang buat 2 copies je, ada yang 3, ada yang 4 copies. So selalunya Allah, so selalunya duplicate so selalunya yang apa tu, yang original duplicate punya loan document pembeli yang akan dapat lah. Kita akan bagi semua sekali dokumen-dokumen bank, apa tu, kopi geran dan kopi duplicate charge pada pada pembeli. So kat situ dah end of the solicitor punya apa tu, solicitor loan punya job lah, dah settle dekat situ.
Okay, so itu senang saja untuk kes di mana penjual tak ada hutang ni, dia punya point dia sama macam tadi, cumanya tadi tu dia rumit sikit sebab bank kena buat dua kali pengeluaran. Okay, bila dua kali pengeluaran pula ada dokumen-dokumen tambahan lah yang perlu kita buat. Kan, anak kena apa, dapatkan 16N lah, nak kena stamping itu, stamping ini, banyak benda tadi. Tapi yang ini sangat-sangat simple lah, sebab itu kalau kes di mana penjual tak ada hutang, selalunya laju lah. Okay, tak ada masalah lah. So, dekat situ lah. Alright. Saya rasa kita dah sampai ke penghujung rancangan. Sebab saya ada urusan selepas ni. Ada perkara yang saya perlu selesaikan selepas ni. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Anis atas kesudian Anis untuk bersama-sama dengan saya. Paksa rela namanya. Paksa rela. So, jangan serik lah Anis untuk sama-sama. Sebab Anis ni yang tuan-tuan puan. First time sebenarnya dia buat live ni. Walaupun dia dah kerja dengan saya dah hampir 2 tahun dah. Tapi ni baru pertama kali saya nak suruh dia buat live dengan saya. So tu yang saya rasa macam kata apa, berbesar hati menerima Anis lah untuk sama-sama dengan saya untuk terangkan apa ni tentang loan disbursement topik ni. Dan saya harap apa ni tuan-tuan perempuan boleh faham lah, bila first time udara secara live ni mesti ada hiccup sana sini, mesti ada apa ni handphone terjatuh lah, macam-macam lah kan. So apa ni, apa-apa pun kita akan berikan terima kasih. Terima kasih kepada Anis atas kesediaan Anis untuk bersama-sama kita. Okay, yang baik itu datang daripada Allah, yang kurang baik itu datang daripada kelemahan di saya sendiri. Saya apa ni nak mohon ampun dan maaf lah kalau ada berlaku apa ni kekasaran bahasa ke, kalau misal kata saya ada terguri perasaan tuan perempuan ke, saya minta maaf banyak. And saya hanyalah sebagai seorang coach. Coach ni dia tak boleh bagi spoon feed macam tu je. Sekali-sekala dia kena jentik juga. Sekali-sekala dia kena marah juga. Sekali-sekala dia kena bagi orang kata apa, orang terjaga daripada lamunan. So itu fungsi seorang coach. Saya bukannya orang kata apa nak spoon feed tuan-tuan perempuan tiap-tiap hari. Ada perkara-perkara yang saya perlu pastikan tuan-tuan perempuan faham betul-betul. Sebab tu kadang-kadang saya bernada tegas, kadang-kadang saya garang sikit kat situ. Tapi bukan makna saya benci. Tapi sebenarnya saya sayang untuk tuan-tuan perempuan semualah. Okay. Alright. So terima kasih banyak-banyak kepada tuan-tuan perempuan yang sudi bersama-sama kita pada pagi ni. Terima kasih kepada semua yang bertanyakan soalan. Yang kalau tak faham, tak rasa macam apa ni benda tu tak sampai ke apa ke, nanti boleh tengok balik slide yang akan saya kongsikan dalam Telegram channel saya. Okay. So terima kasih Anis. InsyaAllah kita akan apa ni jumpa lagi di lain masa. Kat rumah tu jaga diri baik-baik. Jangan merayap ke luar ke sana sini. Semua siapa-siapa yang apa tu mengikuti rancangan lain pun, pesanan yang sama jugalah untuk semua. Jaga diri baik-baik. Ada 14 hari lagi kita terpaksa menyambung tempoh PKP apa lockdown ni. InsyaAllah kalau ada rezeki nanti kita akan jumpa lagi di lain masa. Esok insyaAllah kita akan teruskan pukul 10 pagi bersama dengan saya. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Waalaikumsalam.